Satu hari satu masalah. Okey, hari ini saya nak share sikit satu chat daripada Nippon, iaitu EA7. Di mana satu chat ni memang sesuai untuk kita pakai dekat dalam rumah, untuk lantai, untuk dinding. Memang boleh pakai, tak ada masalah. Yang terbaru sekarang cikgu-cikgu dah start pakai ni dah. Sebab apa? Kadang-kadang anak-anak murid kaki tu melekat-lekat dekat dinding. Bila melekatkan dinding, hari apa? Tiap bulan kena mengecat. Tiap tahun kena mengecat. Jadi sekarang tak payah, pakai je ni cat EA7 ni. Bukan sekadar cikgu senang hati, ibu bapa pun senang hati. Sebab apa? Tak payah nak collect duit yuran PIBG untuk keceriaan kelas. Ataupun kalau ibu-ibu yang memasak-masak dekat rumah sana kan, kalau kadang-kadang bila kita memasak kena kotoran dekat dinding lah. Sebagai contoh, ni kotoran dinding. Kita pakai pen marker. Pen marker. Kadang-kadang anak kat sekolah ni tapak kasut melekat dekat kita punya dinding. Yes, kalau kita pakai cat air biasa, memang tak boleh nak bersihkan. Tapi bila kita pakai ni cat EA7, akak-akak abang-abang boleh tengok ni. Yes, pada macam tu saja dah settle. Dah hilang. Tak ada tinggalkan sebarang kotoran. Memang padu, memang cantik. Jadi untuk sebarang pertanyaan lebih lanjut, korang boleh komen je dekat bawah. Satu hari satu masalah selesai. Kalau ada sebarang pertanyaan ataupun permasalahan, boleh komen dekat bawah. Terima kasih.